pokok buah kaktus, berapa pokok buah kaktus dah berbuah ataupun belum. Jom kita hari tengok. Ini saya nak tengok juga kalau buah kaktus ni dah boleh dimakan, tapi sayangnya belum lagi. Saya rasa dalam 1 bulan lagi dah boleh makan. Dah makin banyak dah buah. Banyak tu. Dan saya juga tengok buah tuna, buah kaktus ni. Saya rasa dalam 1 bulan juga dah boleh dimakan. Buah tuna. Dalam 1 bulan juga kita dah boleh potong dan jom kita ke satu lagi pokok dragon fruit. Hari tu saya nampak dah berbunga dah. Sekarang kita tengok dah keluar buah ke belum eh. Okey, yang ini pun pokok ni dia orang buat untuk medicine. Nama pokok ni saya tak pasti. Nanti saya cari dalam internet, nanti anda boleh tengok dekat bawah lah. Saya tulis dekat skrin nanti nama pokok ni. Okay, jom kita tengok satu lagi pokok dragon fruit. Dan aku lah bunga juga nampak. Anda saya nak tengok lagi satu pokok bunga dragon fruit kan. Okey, saya rasa yang ini dah dalam 1 bulan lagi dah boleh makan. Satu, dua. Wow, atas tu banyak tu nampak. 3, 4, 5. Yang dekat atas tu nampak
Jom kita pergi sebelah sini kita tengok. Berapa banyak lagi kat sini tadi ada 6. Ada 1. 7. Kalau orang Mexican panggil buah ni buah pitaya. 7. 8. 9. Oh Laili. 1 jam kita tengok pokok kita yang lain yang lain dah berbuah ke belum. Yang ni belum berbuah lagi. Nampak tak? Jom kita balik rumah. Cuidado, Eli. 1, 2, 3. Me esperas, Eli. Vámonos chicos a la casa.